kita kita buka, kita akan tengok macam mana kita nak boleh gunakan Google Doc, form, slide ke dalam kita punya Google Classroom. Okay. So, mula-mula sekali kita akan tengok daripada pandangan teacher's view lah, iaitu kita merupakan cikgu yang telah telah buat satu kelas. So, contoh sekarang saya dah create kelas. So, ini kita masuk dalam Google Classroom, kita dah ada kita punya kelas lah. So, create class, so nama kelas tu webinar section dia, saya bagi tarikh untuk hari ni, saya create. Okay. So, ini adalah stream saya. Stream saya sekarang kosong, tak ada apa-apa. So, bila saya pergi, bila saya pergi dekat classwork, kat sinilah di mana saya boleh memberi tugasan kepada murid-murid. So, classwork, assign. So, yang ni pun kita dah tengok semalam. So, dalam create, kita boleh ciptakan assignment, quiz assignment, question, materials dan kita boleh reuse post. So, kita boleh gunakan post-post kita yang dah lepas, assignment yang kita dah beri kepada murid dan diguna pakai semula. So, ini adalah perbezaan antara semua tadi tu. So, assignment tu kita buat assignment untuk kita punya pelajar. Quiz assignment, dia akan ciptakan satu blank blank Google form untuk kita and dia akan automatically jadi quiz untuk kita berikan kepada murid-murid. Question dia dia ada dua, short answer ataupun multiple choice. So question ni kalau kita just nak tanya murid-murid tu setakat satu soalan ke yang murid-murid instant boleh jawab. So dia berbeza daripada quiz assignment. Quiz assignment menggunakan, sorry ada cikgu punya mic on. Okay. Okay, quiz assignment tu, sorry saya still dengar suara saya. Okay, so quiz assignment dia akan gunakan Google Form. Tapi untuk question dia tak ada Google Form involved kat sini. So you akan tanya dia multiple choice question tapi tanpa menggunakan Google Form. Selalunya dia, yang ni untuk satu soalan sajalah kita nak tanya dia. Contoh dia nak pergi mana cuti sekolah nanti. So kita bagi dia lokasi satu, lokasi dua, lokasi tiga. So satu soalan tu je dia nak pergi mana cuti sekolah ni. So dia lebih simple. Materials ni kalau dia boleh gunakan sebagai bahan rujukan yang kita boleh kongsikan di dalam kita punya classroom. Material, so apa-apa bahan rujukan cikgu nak kongsi, cikgu letak dalam material. So bila-bila pun murid-murid akan ada access untuk tengok bahan rujukan tersebut. So reuse post, kita boleh gunakan assignment yang dah lepas, question yang dah lepas, even materials yang dah lepas. Reuse post ni kita juga boleh tarik posting kita daripada kelas-kelas yang lain. Contoh sekarang yang ni saya tengah cipta webinar. Mungkin cikgu pernah ada kelas lain, contoh kelas untuk biologi. So untuk yang webinar ni, cikgu nak gunakan juga assignment yang cikgu dah post dalam kelas biologi tadi. So cikgu boleh guna reuse post and then cikgu, nanti saya akan tunjukkan, cikgu boleh tarik data daripada kelas cikgu yang lain. So cikgu tak payahlah copy paste, dia akan buat secara automatik. So cikgu boleh import soalan-soalan, assignment-assignment daripada kelas-kelas cikgu yang lain. So topik ni dia lebih kepada untuk menyenangkan nanti kita dan juga murid-murid untuk tengok cari kita punya assignment yang kita dah kumpulkan dia dalam topik-topik yang berbeza. So yang ni just demo saja. So yang ni kita bila kita create assignment, so macam biasa, so ini adalah layout assignment kita. So ini adalah layout dia. So yang mula-mula sekali button assign ni takkan menyala, dia takkan jadi warna biru selagi kita tak bagi dia title. So bila kita dah bagi title tu, so, barulah button biru ni akan menyala. So bila kita tekan create assignment, so ni adalah layout dia. So sini kita letak title, sini kalau ada instruction dia bagaimana kita nak
suruh murid-murid tu jawab. Kalau cikgu-cikgu ada instruction, cikgu-cikgu boleh tulislah instruction dia dekat sini, bagaimana cara dia untuk murid tu nak jawab soalan. Kita juga boleh add document untuk support kita punya assignment. So kita boleh add file-file daripada kita punya Google Drive. Kita juga boleh add link. Contoh cikgu ada cipta daripada quizzes. Cikgu dah buat soalan dari dekat quizzes ya. Cikgu dah buat soalan daripada quizzes. So cikgu letak link untuk pergi dekat quizzes tu. Jadi murid-murid nanti dia boleh nampak link tersebut dan pergi buat dekat situ quizzes. And then kita juga boleh add file daripada kita punya komputer. So file tersebut nanti kita boleh import apa-apa jenis apa-apa jenis file yang ada dalam kita punya komputer, dan juga kita boleh add YouTube video ke dalam assignment kita. So untuk 4, so dekat sini cikgu ada pilihan assignment ni cikgu nak tujukan kepada kelas yang mana satu. So 4 yang dekat belah kiri ni, box ni, dia akan tanya cikgu assignment ni kita nak buat untuk kelas yang mana, sebab setengah cikgu ada kelas lebih daripada satu. So dekat 4 ni cikgu boleh pilih kelas mana punya assignment lah yang ni. All student. So function dia pun dia bukan sama. Cikgu boleh so by default dia akan bagi assignment ni untuk all student. Tapi kalau cikgu dapat tahu maybe lah murid ni perlukan pertolongan lebih, so cikgu ada bagi dia extra work hanya untuk dia. So dekat bahagian all student ni, cikgu carilah murid tersebut. Contoh Ali, cikgu klik all student, cikgu cari Ali. So nanti dia akan jadi sini introduction. Nama kelas ni introduction, kat sini Ali. So cikgu tekan assign. So nanti hanya Ali saja yang akan dapat assignment tersebut. So sekarang saya add document daripada Google Drive. So ada 4 eh, Google Drive, link, file, YouTube. Kita akan tengok satu-satu yang ni untuk assignment. So sekarang saya akan add file daripada Google Drive. So saya tekan add, saya tekan Google Drive. So nanti dia akan buka lah. So dekat sini ada saya punya recent document yang saya baru buka. So saya pilih yang mana satu, ataupun kalau cikgu nak, cikgu ingat nama file tu, cikgu cari dekat sini, ataupun cikgu pergi dekat My Drive, ataupun dokumen tu daripada Share Drive. So apa-apa benda yang dalam cikgu punya Google Drive, cikgu boleh cari dekat sini. So cikgu just klik sahaja. Cikgu klik, nanti button add tu akan menyala. Selagi cikgu tak klik, cikgu tak boleh add lah. Button add tu pun tak menyala. Bila cikgu dah klik file tersebut, baru button add tu menyala. Cikgu tekan add dan only dia masuk dalam cikgu punya assignment. So untuk setiap Google Drive punya, sorry, Google Document punya file. So inilah termasuk ni Google Doc, Google Slide, Google Sheets, yang mana boleh edit. So by default dia akan cakap student can view file. By default dia sentiasa akan jadi student hanya boleh lihat sahaja file tersebut. Tapi kalau cikgu tekan yang drop down tu, student ada pilihan. So assignment ni nanti untuk fill in the blank, student sama ada can view file, student boleh edit file, so dia akan direct edit fill in the blank, ataupun make a copy for each student. Bila make a copy for each student, nanti student tu akan ada copy dia yang sendiri tanpa mengganggu cikgu punya dokumen. So ni adalah cikgu punya dokumen, sini leban. So cikgu bagi akses kat student, dia boleh tengok sahaja ke, dia boleh edit direct dekat sini, ataupun dia ada dia punya copy dia yang sendiri. So nanti student tu dia edit dalam copy dia sendiri sahaja tanpa mengganggu cikgu punya fill in the blank yang original file yang cikgu dah cipta. So dekat bahagian due date tu, cikgu kena letak by default dia no, dia tak ada due date. So kalau cikgu nak letak due date, cikgu kena tekan dekat drop down ni dekat no due date, and then ada pop up satu box, and then cikgu tekan lagi dekat drop down no due date tu, dia akan ada lagi. Apa sih cikgu pilih lah tarikh-tarikh dia. Cikgu juga boleh pilih masa, kalau contoh
8 hari bulan, masa dia, due date dia pukul 12. So cikgu letak dekat time tu pukul 12 PM. So cikgu pun boleh set masa juga. Due date tu bukan hanya untuk tarikh saja, masa pun boleh kalau cikgu nak limit kan masa tersebut. So untuk topik pula, but again by default dia tak ada topik lah. So topik ni cikgu kena add sendiri. Cikgu tekan drop down. So cikgu tekanlah create topic. Lepas tu cikgu bagi. Sorry, ada cikgu mutekan saya. Okay. Okay. Semua boleh dengar saya? Cikgu boleh dengar semula? Okay, saya pergi tengok dekat komen. Okay, kalau step lupa, can I edit make a copy? Kalau cikgu lupa dekat mula-mula tak boleh cikgu. Dia memang yang make a copy for each student ni memang cikgu kena buat mula-mula. Kalau cikgu terlupa yang tu, cikgu dah assign, nanti dah tak ada option tu. Dia boleh cikgu, dia dah dia boleh view dengan edit je. Yang option make a copy tu dah hilang. Yang make a copy ni bila mula-mula kita cipta je. Lepas tu cikgu dah memang dah tak ada. Kalau cikgu dah assign, contoh saya assign dan saya lupa, so bila cikgu pergi balik memang option tu nanti dah tak ada. Dan memang yang make a copy tu dah tak ada. Dia kena mula-mula. Sebab bila cikgu dah assign, cikgu patah balik, dia akan, dia tak ada pilihan tu dah. Okay. Yang ni topik. So topik Google Document. So I bagi. So topik tu nanti dia akan keluar dekat belah kiri. So nanti kalau cikgu, contohlah cikgu ada topik, cikgu ada topik untuk tolak, tambah, darab, bahagi. So bila cikgu tekan nanti senang. Dia dah berkumpul, so cikgu tahu yang homework dekat belah sini dia tengah discuss pasal tambah ke, tolak, darab, bahagi. So topik tu nanti dia akan muncul dekat classwork. So dekat classwork ni pun homework dia, dia telah di di divide berdasarkan topik cikgu. So ada, saya ada Google Class punya topik, Google Form. So semua tu dia dah digroupkan sekali. So itu adalah topik. So topik tu hanya untuk groupkan dekat classwork supaya cikgu nampak lah. So kat sini nanti adalah topik tu, senarai topik-topik yang cikgu dah ciptakan untuk kelas tersebut. Okay. So bila cikgu dah puas hati, again sila pastikan yang cikgu dah pilih yang untuk, sebab can view, can edit ataupun make a copy. So cikgu, kalau cikgu dah assign, nanti cikgu pergi balik make a copy tu dah tak ada. So cikgu kena pastikan dulu dan cikgu tekan assign. So dia akan jadi assigning and then dia assigned. So lepas cikgu dah tekan assign tu, cikgu tengok dekat classwork. So ada dah file tersebut. So file tu adalah Google Document. Sorry, Google Doc, dia punya topik tadi I tulis. So ini adalah title untuk assignment tersebut, which is Google Drive. So option kedua tadi, kita bagi dia, kita bagi dia assignment. Kita add link. So add, add kat sini, lepas tu kita pilih link. So bila kita tekan link, so you akan dapat box ni. So you tekanlah link tersebut dekat sini. So you copy paste, the link, letak dekat sini. So sini I tekan copy paste the link, lepas tu you tekan add link. Bila tekan add link, so dia akan tu tunjukkan macam ni sahaja link tersebut. So kat sini link. So you tekan assign. So nanti murid-murid tu untuk bahagian link dia hanya boleh klik dan pergi sahaja. So contoh macam tadi saya cakap cikgu ada soalan yang cikgu dah buat dekat quizzes. So better cikgu letak instruction untuk murid tersebut lah. So cakap okay, pergi dekat link di bawah dan jawab quizzes yang telah cikgu buat. Contoh saya tu cikgu tulis kat situ.
So nanti murid pun tahu apa nak buat. So nanti bila dia pergi, dia just tekan dekat link. Sebab dia tekan dekat link, so dia akan bawa murid tu kepada website tersebut, link tersebut. Okay, so yang ketiga tadi pilihan dia file, add kat situ and then file. Kalau cikgu tekan add file, so nanti dia akan bawa, dia akan pop up box ni lah. Insert file, dia ada option cikgu. So kat sini cikgu boleh select file from your device. So sama ada cikgu menggunakan telefon bimbit, cikgu menggunakan laptop. So cikgu pun boleh, so file ni boleh daripada telefon cikgu ataupun file ni daripada komputer cikgu. Cikgu boleh import dia masuk dalam assignment tersebut lah. So cikgu, dia by default dia akan buka upload. So cikgu just select file lah daripada device. So device tu boleh jadi phone, boleh jadi laptop cikgu juga. So sekarang contoh saya dah select file daripada laptop komputer saya. Tekan, so cikgu boleh add lebih daripada satu punya file eh. Cikgu boleh add banyak-banyak. Kalau contoh cikgu ada gambar rajah, beberapa gambar rajah, so cikgu just add more file saja. Lepas cikgu dah puas hati semua, cikgu tekan upload. So dia akan uploading and then dia akan muncul dekat situ. So untuk file juga dia punya option sama macam kita buat Google Drive tadi. So dia ada option student can view, student can edit, make a copy. So untuk add file dia ada option ni eh. Dia ada option can view, can edit, make a copy. Tapi again depends on jenis file cikgu lah. PNG ni kira drawing. So make a copy for each student, nanti dia akan copy di dalam Google Drawing pelajar tersebut. So itu adalah untuk file. So yang nombor 4 tadi kita boleh add YouTube. So bila kita tekan YouTube, so dia akan pop up lah, insert video. So cikgu boleh search video. Cikgu search contoh sini, kita search Google Classroom, search, you tekan dekat video and then tekan add. So dia akan keluar. Dan juga kalau cikgu dah ada URL kepada video tersebut, YouTube eh. So cikgu just paste dekat situ, cikgu tekan add juga and then dia akan muncul dekat sini. So again, sila pastikan cikgu ada instruction. Contoh macam title sini YouTube. Instruction dia, sila lihat video the link video YouTube tersebut dan berikan pendapat anda tentang video tersebut. And then cikgu tu assign kat murid. Jadi bila murid tu dapat, nanti dia ada bahagian untuk jawab. Nanti saya akan tunjuk dekat kat belakang ada. Yang ni kita pergi kat teachers view dulu. Dekat student view nanti saya akan tunjuk satu-satu apa yang student tu akan nampak dan kenapa penting untuk cikgu tulis instruction. Okay, so ni YouTube. So dia dah attach video YouTube tu and then cikgu just click assign. So untuk create a new document, so ada ni assignment, masih dalam bahagian assignment eh. Bila tekan create, so document slide sheets drawing form. So bila cikgu tekan create ni, dia akan buka satu Google document yang baru. So yang ni add ni sebab cikgu dah ada. Tapi kalau cikgu belum ada apa-apa, contoh kita nak buat slide kerjasama dengan antara murid-murid. So cikgu buat create slide. So nanti dia akan cipta satu slide yang baru and then instruction cikgu cakap, okay, setiap seorang murid sila sediakan satu slide di dalam attachment ni and then you minta dia reka satu slide yang dia rasa menarik. So sebab nanti contoh sekarang saya create Google document, create document, creating, dia memang akan pop up bawa kita, dia akan buka satu tab baru. Contoh sekarang kita buat Google document, so dia totally kosong, empty. Cikgu boleh tulis something sekarang ke, isi, lepas tu cikgu bagi dia title. Contoh sekarang saya dah bagi title, brand new assignment. Tapi dalam ni dia still untitled document. So cikgu jangan risau, cikgu just yang ni dia, nanti dia akan berubah. So lepas cikgu dah ubah tu memang cikgu masuk balik untitled document. Tapi jangan risau, yang tu dia akan berubah sendiri. So again kat sini pun sama, create
option dia, student can view file, student can edit, then make a copy for each student. Sama juga option dia dekat sini sebab ini merupakan dokumen Google. So sebab tu dia ada option ni. So lepas cikgu dah sudah, cikgu just tekan sign. Okay. Untuk bila cikgu create tadi, yang bila cikgu create dekat quiz assignment. Oopsie. Yep, ada orang kacau saya punya presentation. Minta cikgu jangan tekan present sebab nanti semua orang tak nampak slide. Okay. Sorry. Semua dah nampak presentation balik? Semua okay? Semua nampak presentation saya okay? Okay. Cikgu, okay, sorry. Minta cikgu jangan tekan presentation sebab nanti dalam satu masa hanya seorang saja yang boleh present. So bila ada cikgu tertekan, so presentation saya hilang. Okay, sekarang next kita akan tengok sini kita create kan quiz assignment. Apa itu quiz assignment? So quiz assignment tu dia akan cipta satu Google Form yang baru. Bila cikgu tekan quiz assignment, dia still dalam kategori assignment juga. Kat situ pun akan tulis assignment tapi dia akan, beza dia akan create Google Form yang baru untuk cikgu. So dia create blank quiz, okay. Dia akan ciptakan blank quiz untuk cikgu. So quiz ni cikgu bolehlah, blank quiz ni cikgu boleh beri nama . Cikgu boleh bagi nama untuk quiz tu, lepas tu cikgu boleh bagi soalan. So ini quiz assignment . Cikgu bagi soalan. Contoh soalan saya kat sini 1 + 1. Multiple choice. Lepas tu jawapan 1 tulis 1, jawapan 2 2. Okey, sekarang kita nak set dia punya answer key pula. Untuk kita bagi point dekat pelajar tu lah. Answer key tekan. Okey, so cikgu dah tulis entered the question tekan. Tulislah soalan cikgu. And then pilihan jawapan. Option 1 saya 1. Another option saya tekan 2. So dah siap. 1 + 1 and then jawapan pilihan murid saya 1 dan ada 2. Lepas tu answer key untuk cikgu set yang mana satu betul dan berapa point yang murid akan dapat. So cikgu tekan answer key. So nanti kat sini dia akan keluar point. Berapa point cikgu nak bagi. So cikgu tekanlah. Contoh saya bagi kat sini 1 point. Lepas tu cikgu pilihlah yang mana satu yang betul. So sekarang saya pilih yang betul 1 + 1 2 lah. Kan 2, so dia akan ada tanda tick kat situ. Bila cikgu set point tu tekan sini yang 2. Kan 2. Lepas tu dia akan ada tick. So maknanya kalau jawapan tu murid tu pilih yang 2 ni, jadi dia akan dapat point. Cikgu juga boleh add answer feedback. So apa dia add answer feedback yang kat bawah ni? So bila cikgu tekan add answer feedback, cikgu boleh bagi dia feedback kalau jawapan dia betul dan salah. So incorrect answer. So cikgu bagilah feedback kurang tepat. Contohlah cikgu boleh tulis kurang tepat dan cikgu tekan save. Kalau correct answer, cikgu boleh bagi feedback juga apa cikgu nak tulis and then cikgu tekan save. So setiap kali murid tu jawab betul ke salah, dia akan dapat feedback lah. Contoh kurang tepat macam tu dan seterusnya. So itu ialah yang add answer feedback tu. Kalau cikgu tekan, dia bagi cikgu untuk bagi feedback bila murid jawab salah, murid bagi betul. Dan cikgu juga boleh masukkan link dan juga YouTube video, maybe tutorial untuk ajar dia lagi faham ke dan seterusnya. Dua ni je option buat masa sekarang ni yang cikgu boleh attach dalam feedback tu. So seterusnya, bagaimana untuk bila kita create question. So question ni dia ambil dua saja, dia ambil short answer dengan dengan multiple choice. So short answer, again question, cikgu boleh tanya hanya satu soalan. Dia berbeza dengan form. Form tu untuk cikgu create
quiz lah, cikgu boleh tanya berbagai soalan. Tapi untuk question, cikgu boleh tanya hanya satu soalan sahaja sebab dia lebih kepada simple dan easy konsep lah untuk kita bertanya soalan yang ringkas dan mudah. So sekarang contoh sini, kita pergi dekat short answer. So tanya, tanya dia what is your name, semua. Ni pun kita boleh set dia punya due date dan topik. Sini dia ada student can reply to each other. So nanti student tu bila dia jawab, dia boleh nampak jawapan kawan dia dan dia boleh komen. Student, kalau cikgu pun boleh pilih student can edit answer. So maknanya bila dia dah jawab, so dia still boleh edit dia punya jawapan juga. So macam Google Form, walaupun you dah submit, you still can edit. So it's the same concept macam Google Form jugalah. So kat sini cikgu ada pilihan tersebutlah. Okay, what is your name? Short answer. So dia akan contoh sini murid saya dah jawab, so saya akan nampak macam ni. So jawapan dia Katie, and then saya pun boleh komen, and then pelajar lain pun boleh komen kepada jawapan yang telah diberikan. So tadi saya biar tick dia kan, student can reply to each other. So student lain pun boleh reply kepada jawapan tersebut. So inilah short answer. Cikgu akan nampak dia macam tu sahaja. Jawapan dia macam tu. Dia berbeza dengan multiple choice. So bila question untuk multiple choice, so kat sini where do you want to go for upcoming holiday. So kat sini dia ada, saya bagi dia satu Malaysia, yang kedua outside Malaysia. So ada dua Bila murid tu jawab, saya akan nampak dia macam ni. So ada satu vote untuk Malaysia. Okay, so dia totally berbeza. So macam tadi dia, saya akan nampak macam ni sahaja dia punya jawapan. Kalau untuk multiple choice, dia lebih kepada poll, voting. So dia akan nampak macam ni. Oh, berapa orang jawab ni, berapa orang jawab ni, berapa orang jawab ni. So dia ada dua sahaja, multiple choice dan juga short answer kalau kita pilih quiz. Next, bila kita pilih untuk create materials. Okay, cikgu tak nampaklah due date semua tu sebab materials ni hanya bahan rujukan yang selama-lamanya akan kekal di dalam kelas tersebut. Material ni akan kekal di dalam kelas tersebut, jadi dia tak ada due date semua tu lah sebab dia bukannya tugasan. Okay, so cikgu bagi dia title juga, and then cikgu boleh add ataupun create dokumen baru. Cikgu boleh add daripada cikgu sama juga. Cikgu boleh add daripada drive, cikgu boleh add daripada link, cikgu boleh add daripada komputer cikgu dan juga YouTube. Materials ya, sama juga. And then create pun sama. Cikgu boleh create dokumen baru, cikgu boleh create daripada slide, document, sheets, drawing dan juga form. Ini adalah untuk materials. So contoh sekarang saya dah add materials daripada Google Drive saya, which is interactive drag and drop quizzes. So dia akan keluar macam tu sajalah. So dia memang tak ada option student can view, can edit dan make a copy, tu tak ada. Sebab ini adalah totally bahan rujukan sahaja. Dia tak boleh buat apa-apa. So cikgu attach dekat situ and then cikgu just post material tersebut. So nanti dekat classwork tu dia akan nampak lah. So contoh yang bahan rujukan ni saya dah bagi dia topik Google Docs sebab tu dia ada kat bawah bahagian Google Docs. So dia akan nampak bahan rujukan. Nanti kena maybe kena ajar sikit murid dia punya icon lah. Kalau icon macam ni maknanya ini assignment, tugasan. Kalau icon macam ni dia macam lebih ada buku dan ada bookmark, itu adalah bahan rujukan. So dia yang membezakan dia bahan rujukan ke apa, nanti dia tak nampak due dan juga dia ada perbezaan dari segi icon dia. So yang macam ni merupakan assignment, yang macam ni ialah bahan rujukan. So bila murid tekan bahan rujukan tu, dia boleh tengok view materials. So dia akan pergi kat sini and just click sahaja dan dia akan membawa murid tersebut untuk pergi buka dokumen yang telah cikgu kongsikan tadi.
Okey, ni yang saya cakapkan tadi, reuse post. So reuse post ni tak semestinya daripada kelas yang sama. Mungkin cikgu ada lebih daripada satu kelas, cikgu ada bermacam-macam kelas. So cikgu boleh nampak bila cikgu tekan classwork, create reuse post. So dia akan pop up select class. So mula-mula sekali dia akan tanya cikgu nak ambil post daripada kelas yang mana. So contoh kat sini saya ada pelbagai kelas, so saya pilih kelas yang mana satu, so tekan, saya tekan webinar and then dia akan masuk dalam webinar dan dia akan tunjukkan segala post-post yang cikgu dah buat dalam webinar. So ini adalah termasuk bahan rujukan pun cikgu boleh reuse juga. So cikgu just cari apa benda yang, cikgu just cari apa yang cikgu nak reuse semula. So cikgu pilih. Yang mana satu. So sekarang contoh saya nak reuse what is your name punya question. Tekan what is your name and then click reuse. So dia akan terus automatic bawa cikgu ini adalah jenis question. So what is your name? Dia akan automatically copy semua. So cikgu tak payah nak copy paste semua, tak perlu. Kalau cikgu gunakan reuse assignment, so dia akan kat sini yang assignment tu lah. Tapi tadi yang ni, what is your name ni, question. So sebab tu lah dia question, what is your name. So cikgu just ask semula, Cikgu nak tanya, yep. Boleh tak kita reuse post dari kelas yang sudah kita archivekan? Yes. Boleh. Boleh aktifkan semula kelas itu ke? Tak perlu. Tak perlu. So macam contoh kat sini, yes, you boleh. So even you yang you dah simpan tu pun ada lagi akan wujud semula. So you still can use it. You can reuse semula walaupun you dah simpan archive kan. So don't worry about it. You still can reuse. Okay, thank you. Okay. So you just choose whatever question yang you nak guna and then you just reuse. So here and then you just ask. So kat sini ada dua lah sebab saya dah reuse semula. So dia dah cipta duplicate lah untuk what is your name punya question. So topic again, topic tu is for you and also for your student easy to find what type of question is it. Sebab kita kan ada banyak syllabus. So maybe cikgu nak differentiate each homework based on the syllabus ataupun cikgu ada konsep ke apa sebab tapi yang sebab kalau cikgu tak tak kategorikan dia berdasarkan topik nanti mungkin sukar untuk murid-murid nak lebih praktis kepada topik tersebut. So amat-amat digalakkan untuk cikgu buat topik supaya senang nanti murid-murid nak tengok kategori dia. So sini kalau cikgu create topik, so sekarang saya create Google Class. So Google Class dia akan muncul macam ni je. Google Class ni takkan muncul dekat murid buat masa ni sebab as you can see student can only see topic with published post. So murid tak akan nampak Google Class, hanya cikgu sahaja yang akan nampak. Tapi kalau dah ada published post, so murid tu contoh yang ni dah ada, what is your name, dia dalam kategori form. So murid tu akan nampak topik form tapi dia tak akan nampak Google Class. So that's topic. Okay, so if you go to your classwork, dekat atas ni ada class drive folder. Class drive folder. So sinilah di mana tugasan murid-murid anda dan segala file yang cikgu gunakan dalam classroom ni disimpan. So bila cikgu pergi dekat situ, dia akan buka drive. Dia akan masuk dalam cikgu punya classroom. Contoh nama tadi, Introduction to Google Classroom. So dekat sinilah ada semua cikgu punya Google Form, cikgu punya file yang cikgu import daripada cikgu punya PC. Okay, kalau cikgu nampak dia ada few folder dekat sini yang template do not edit. So semua ni bila cikgu pilih make a copy. Okay, bila cikgu pilih make a copy yang for each student, dia akan automatically create a folder sebab nanti setiap pelajar tu akan ada dia punya copy yang tersendiri kan. So apa yang Google Classroom Drive buat,
nanti cikgu akan nampak a few folder lah. So folder tu cikgu akan nampak beberapa dokumen daripada murid yang dia dah serahkan, turn in kepada cikgu, supaya nanti setiap folder tu kan dia ada tersendiri. So semua tu ada dekat folder kalau yang make a copy. Kalau tak, dia akan ada kat luar sahaja. Yang ni hanya untuk make a copy, you akan nampak. So kalau cikgu pilih, pilih Google Calendar pula, cikgu akan nampak lebih kepada due date dia. Cikgu akan nampak due date dia. So assignment ni berapa, assignment ni kena hantar berapa hari bulan, assignment ni berapa hari bulan. So dia akan, sebab kat sini warna biru eh. So jadi saya punya classroom, so yang mana warna biru tu, so I know yang tu adalah due date untuk kerja-kerja dalam classroom. You just view. So kalau kita pergi dekat grades, so okay, don't worry, kita akan pergi one by one later on. So dekat bahagian grades sini, if you see ada dua missing. Kenapa dia missing? Sebab dah lepas due date. Yang lain-lain tu dia tak ada apa-apa sebab dia tak lepas due date, and this currently this student dia tak return in anything else. Belum lagi hantar any tugasan, sebab tu dia jadi macam ni. So missing tu sebab dia dah lepas due date. So yang lain tu dia tak turn in lagi. Okay, now kita nak tengok bagaimana apa yang student nampak. So we going go through student view. Okay, so this is the student. So dekat, if okay, student dia tak ada bahagian grades eh. Student hanya ada stream, classwork and people. So dalam bahagian stream dia boleh nampak upcoming, so kira dia boleh nampak senarai homework yang telah diberikan. Okay, so bila student click view all, so dia akan nampak lah. So ini apa yang student nampak eh. So dia akan nampak due date dia dengan ini dah diberi, or missing. So maknanya dah lepas due date, tak hantar lagi. Missing, dah lepas due date. So dia nampak ada tugasan yang tak ada due date, semua dia akan nampak. Okay. Kalau student tersebut pergi dekat classwork pula, so ini dia apa yang dia akan nampak, lebih kurang macam cikgu juga. Dia akan nampak topik dan juga so dekat sini macam topik tadi, so assignment yang dah diberikan. So dia akan nampak lah bahagian form, oh ada this task. Bahagian create ada this task. So itu adalah classwork dia. Okay, so student punya drive berbeza dengan drive cikgu. Dalam student punya drive, dia hanya akan nampak tugasan dia punya file sahaja. So bila dia pergi class drive folder, so sekarang dia, okay, remember murid ni tak pernah hantar apa-apa. So dekat sini kosong. Tapi kalau dia pernah submit something, so semua dokumen pelajar tersebut akan disimpan dalam folder ni. Semua file-file dia akan ada dalam folder webinar 8 April 2020. Okay, so drive dia kosong. Macam tadi kalau kita pergi tengok dekat drive teacher tu tadi, ada macam-macam file tapi dia tak ada. Yang buat masa ni murid ni kosong. Kalau dia pergi Google Calendar, Google Calendar dia lebih kurang sama macam cikgu. Dia akan nampak due date and it should be according to the colour. Sini warna biru. Sini adalah kelas dia, webinar 8 April 2020. So yang warna biru tu dia tahulah itu adalah due date untuk setengah kerja yang telah diberikan. So ni Google Calendar dia lebih kurang macam cikgu punya. Dia nampak due date untuk setiap tugasan yang diberikan. So macam mana yang apa yang student nampak bila cikgu assign dia make a copy eh. So ini adalah tugasan yang diberikan, which is matching. And then cikgu ni dah set make a copy mula-mula tadi. So apa yang murid ni perlu lakukan, dia kena dia klik je yang ni. Dia klik je Google Document dia. So dia akan buka satu new, not new, dia akan duplicate
dengan fail yang cikgu berikan tadi. So tadi contoh I dah bagi nama fail tu matching. So I attach dalam assignment dia matching, and then option dia make a copy for each student. So bila student tu nak jawab, dia akan automatically depan ni nama student, and then ini adalah nama fail tersebut. Dia akan automatic, so tak payah rename pun. And then kat sini contoh yang ni ialah untuk idioms. So student ni jawab je, dia dah tarik semua, dia pilih turn in. So turn in ni maknanya dia hantar kepada cikgu tersebut lah. Okay, ini dia hantar balik kepada cikgu tersebut. Ataupun kalau dia tutup yang ni, dia still ada option untuk turn in kat sini dalam dia punya classroom. So dia dah edit semua, just tekan turn in. So dia akan cakap lah, one attachment will be submit. So ini adalah attachment dia. So student ni just turn in, okay, hantar. Then okay, so ini adalah teacher's view. Tadi ialah quiz, contoh ini adalah quiz. So assign ada berapa banyak pelajar. So contoh sekarang pelajar saya hanya satu, so dia tak hantar lagi. So turn in kosong, assign satu. Bila pelajar tu dah hantar, dia akan tunjukkan turn in satu, assign kosong. So maknanya pelajar saya semua dah hantar assignment tersebut. Ini untuk view cikgu, kena teacher's view. So cikgu pergi dekat classwork tu, cikgu tengok dekat situ. Cikgu boleh nampak berapa assign, berapa turn in. Untuk, kita patah balik, untuk pelajar, okay, dia dah turn in tadi, tapi kalau dia in the future dia nak edit, pelajar tu kena pergi balik dekat assignment tersebut. Okay, kena pergi balik dekat assignment tersebut. Instead of turn in, button ni akan jadi unsubmit. Okay, dia dah bagi tahu sini, dah hantar turn in. Tapi contoh dia tak happy, dia nak edit. So dia tekan unsubmit. So dia akan prompt unsubmit to add changes semua. Then dia akan ingatkan lah, don't forget to resubmit. So you just tekan nak submit. So dia akan jadi macam ni semula, totally fresh. So dia kena Puan, sorry, tak nampak slide. Oh, nampak muka okay. Puan je. Oh okay. Okay, minta cikgu, alamak, cikgu boleh cari saya dalam senarai. Sekejap. Oh, okey. Dah boleh nampak semula tak? Sorry. Okey. Maaf. Okey, cikgu semua boleh nampak, cikgu nampak. Okey, nampak boleh. Boleh eh? Okey, dekat bahagian unsubmit tadi nampak tak? Ke perlu unsubmit, perlu repeat ke semua boleh? Okey. Okay, unsubmit semua okay, repeat, okay yes, don't worry. Unsubmit sebelum tu sorry tak nampak pula. Maaf, okay, I akan repeat bahagian unsubmit Okay. Yang untuk, kejap, turn in semua okay? Bahagian turn in, ke sebab saya tengah kejar dekat mana tadi screen saya hilang. Dekat bahagian turn in semua okay ke macam mana? Saya boleh terus continue dekat bahagian unsubmit If possible minta tolong cikgu repeat balik on turning in. Okay, yes. Okay. Thank you. Alright. Okay. Don't worry. So saya akan repeat balik dekat bahagian ni. Okay. So sorry about that. Okay. Macam mana nak turn in? So ini adalah pelajar tadi. So ini adalah untuk nama assignment ni matching. So untuk bahagian matching ni tadi, cikgu ni dia dah bagi Google Document. Access dia make a copy for each student. Access dia make a copy for each student. So bila pelajar tersebut buka, dia akan dapat lah. So nama file cikgu tadi tu matching, depan ni dia akan ada nama murid tersebut. So yang ni tak payah edit apa-apa.
Yang ni memang akan automatik jadi macam tu. Bila pelajar tu buka sahaja, memang nama dia akan pergi kat depan, lepas tu nama file. So dia tak perlu risau pasal tu, dia just buat kerja dia sajalah. Contoh kat sini match the idioms. So yang ni drag and drop, so dia tarik sahaja. Lepas tu dia dah siap, dia tekan turn in. Dia kena tekan turn in dekat atas sana, okay. Yang ni ataupun dia bila dia pergi, contohlah dia tertutup yang ni. So dia pergi dekat dia punya assignment tadi pun, dia boleh tekan manual turn in dekat situ. Turn in, tekan saja. And then nanti dia akan prompt lah, one attachment will be submit. So ini adalah nama attachment dia, and then student just tekan turn in. So dia dah hantar. Okay, so ini adalah untuk teachers eh. So teacher sekarang, teacher assign, so pelajar dia seorang je. So nampaklah assign seorang, satu. Bila pelajar tu dah jawab, teacher tu akan nampak turn in berapa orang yang dah jawab. So sekarang turn in satu. So sebab tu dia jadi, dia nampak turn in satu, assign kosong. Itu adalah teacher's view. Contoh ini pergi balik dekat student, dia tak puas hati. Maybe cikgu dah bagi dia punya score, and then let's say score dia tak happy. Lepas tu dia dah bincang dengan cikgu, cikgu cakap buat semula, perbaiki, betul kan? Okay, and then dia cakap okay. So dia pergi balik dekat assignment tersebut, dia boleh tekan unsubmit. Okay, dia boleh tekan unsubmit. So dia tekan sahaja unsubmit. So dia kat sini akan prompt lah, unsubmit to add changes. So just tekan lagi semula unsubmit. So nanti button tu dia akan jadi turn in semula. So dia just edit balik, then dia just tekan turn in semula lah. Walau okay, walaupun dokumen tu telah dihantar sebelum ni, dia still boleh unsubmit. Even though dah lepas dia punya due date, dia still boleh unsubmit. Okay. Pelajar cikgu nak tanya soalan. Ya. Yeah? Cikgu, yang dokumen tu tadi cikgu tunjuk tu dalam Google Doc kan? Uh-huh. Kalau katakan cikgu dah upload dokumen melalui Microsoft Word. Uh-huh. Okay. So, ya, paparan murid akan nampak macam mana cikgu? Dia akan download Microsoft Word ke macam mana? Okay, sekarang ni Microsoft Word pun boleh buka guna Google Document. So, I rasa dia akan, kalau pilih yang option tu, nanti dia akan buka dalam Google Document lah. Dia akan import all the question. Dia akan import all the question, and then dia akan dia akan import kepada Google Document. So nanti student tu dia kena turn in dia punya Google Document instead of Microsoft. Sebab oh, cikgu kalau macam tu, murid katakan murid download dokumen tu, dia nampak dalam Google Doc ke? Bukan Microsoft Word dah? Dia boleh buka, dia boleh buka, still ada option. I nak demo sebab I guna Chromebook, so I tak boleh okay. Nak demo. So bila dia still boleh buka, tapi nanti tak dia nak making edit. So yang tu will be have sedikit sukar. So dia ada option untuk import pergi Google Document supaya dia senang nak edit semua. Save. Okay, cikgu okay ke belum clear? Okay cikgu, thank you. Okay, sekejap eh. Let me just habiskan semua. Okay. Okay, good question sebab memandangkan cikgu dah tanya. So dekat sini kan cikgu ada untuk setiap assignment lah, tak pedulilah assignment lah, jenis macam mana cikgu beri, dia akan sentiasa ada option untuk murid eh. Untuk murid tu untuk add or create. Sebab kadang-kadang contoh soalan cikgu tak semestinya letak attachment eh. Soalan cikgu tak semestinya ada attachment. So murid-murid tersebut, cikgu contoh okay sila sediakan essay anda. Tanpa cikgu cakap, tak kira lah dalam gunakan Microsoft ataupun Google Document. So pelajar tersebut dah buat essay dia contoh dalam Microsoft. So suruh dia pergi dekat add, so dia boleh add file daripada add file tu, and then just turn in file tersebut. So add and create ni cikgu kena terangkan dekat murid lah untuk setiap assignment. Kalau dia ada bahan rujukan lain yang bukan
file tersebut dia kena add sendiri, masukkan sendiri, lepas tu tekan turn in dan baru cikgu boleh nampak dokumen murid tersebut. So ini adalah, again, ni adalah murid tersebut, so dia akan, saya akan nampak yang assign missing. So untuk question punya jenis, ni apa yang murid nampak, what is your name, tekan view details. So kat sini murid tu kena tulis answer. Dia kat sini komen dia kena ke belah kanan atas. So selalu bagi tahu murid yang bahagian jawapan tu akan sentiasa ada dekat bahagian kanan atas. Tak kisahlah untuk bahagian assignment biasa ke, question ke, benda tu box tu untuk dia menjawab sentiasa ada dekat bahagian kanan atas. So dekat sini, what is your name? Type your answer. So murid tu type answer dia and then just tekan turn in. So submit your answer. Untuk question, student tak boleh make any changes. So dia akan prompt lah. You won't be able to make any changes. So tekan turn in. Turning in. So dia akan nampak lah dia punya answer. And then dia pun boleh tengok classmate dia yang lain-lain punya answer juga. Okay, ada, okay, let me, ada apa-apa soalan saya akan pergi. Okay, saya cikgu, cikgu boleh tolong bagi link untuk rakaman ni nak tonton semula? Okay, link sebab link tu I tak dapat nak provide sekarang, tapi apa you boleh cari I dalam, I ada upload semua dalam I punya YouTube channel. Link untuk YouTube channel tu? Yes, can. Wait. Cikgu, saya akan upload semua kelas-kelas saya pun ada dalam YouTube channel. Okay. Ataupun cikgu boleh cari nama saya lah. So ni. Okey, saya akan pergi satu-satu yang mana kita sempat ya. Cikgu, maaf. Okey, ni dah Jaya. Okey, Cikgu Jaya Lechumi, kalau student view, tak, dia tak boleh type jawapan, dia hanya boleh view. Dia tak boleh komen, tak boleh buat apa pun. Dia boleh tengok sahaja yang file tersebut. So maybe cikgu bagi dia can view and then dia just maybe nanti dia boleh type dia punya, dia boleh create atau add anything lah. Dia boleh comment apa-apa pun. Tapi dia tak boleh edit file cikgu. If all student has copy, for sure they can edit. Yes, for sure lah. If dia ada copy dia sendiri, maknanya nanti segala edit tu akan dilakukan ke atas file yang dah di-copy itulah. Okay. No, no, no. Kalau kita pilih make a own copy, dia takkan kacau orang lain punya. Tapi kan ada tiga option. Can view, can edit, make a own copy. Kalau cikgu pilih can edit, maknanya semua student boleh edit satu file yang sama. Dia akan gunakan satu dokumen saja kalau cikgu pilih can edit. So semua orang nanti dia punya edit akan take place dalam satu dokumen yang sama. Kalau internet slow, Google Classroom maksud cikgu, so dia kena loading lama sikit lah. Sebab internet slow dia takkan effect apa-apalah, cuma dia maybe akan lambat sedikit untuk murid tu nak gunakan dia. Click make a copy. Make a copy tak, dia tak download, dia akan link kepada Google Drive. Dia akan make a copy Google Document, Google Slide, Google Sheets macam tu. Dia akan duplicate dalam drive murid tersebut. Yep, bahan semua akan disimpan dalam Google Drive, betul. Dah archive, yes, boleh guna semula. Puan, boleh tak saya nak tanya? Yeah. Okay, cikgu. Sorry, actually I'm not a teacher. Tak apa, saya trainer actually. Okay. Nak tanya for short answer, kalau kita perlukan ada soalan yang kena buat calculation, bolehkah kita gunakan untuk short answer? Calculation short answer, boleh.
Boleh. Boleh, tapi kalau calculation saya rasa sebab nanti kalau macam tu cikgu akan nampak je short answer punya, kejap eh. Short answer punya konsep dia macam ni je. Kejap eh. I pergi balik dekat question. Cikgu. Sebab nanti cikgu tak nampak sangat murid-murid tu punya jawapan. I see. Sebab nanti yang question, okay, I just buka dekat sini lah. Classwork, sekejap eh. Yang mana satu tadi, assign and in. Okay. Cikgu akan nampak lebih kepada macam ni sahaja. So nanti tu susah cikgu nak bagi feedback. So kalau calculation tu saya cadangkan gunakan Google Form. Kalau yang ni just untuk collect-collect data macam ni boleh lah. Tapi kalau calculation seperti tu nanti susah cikgu nak. Cikgu akan nampak seorang-seorang punya jawapan. So dia tak efektif. So kalau calculation, you better gunakan Google Form. Ada limit of number of questions ke for this? Kalau untuk Google Form ke untuk question-question? Untuk question. Satu sahaja. Yes, dia memang akan tanya hanya satu soalan. Sebab kalau tu, kalau Google Form? Tak ada. Tak ada. Okay, thank you. Okay.